Kementerian Pendidikan diberi peruntukan 64.1 bilion ringgit. Tertinggi dalam sejarah. Jadi ruang pembelajaran selesa, selamat untuk anak-anak menimba ilmu. 2 bilion ringgit untuk naik taraf dan penyelenggaraan sekolah seluruh negara. 1 bilion ringgit menyelenggara semua jenis sekolah, terutama keadaan bilik darjah yang uzur. Ini termasuk sekolah kebangsaan, sekolah Cina, sekolah Tamil, sekolah agama, sekolah dalam kem tentera dan sekolah pendidikan khas OKU. 1 bilion prasarana daif di 543 sekolah, terutama di Sabah dan Sarawak. 44 sekolah baru dibina tahun hadapan. Boleh semak daripada kepilan untuk melihat nama-nama sekolah yang tidak tercatat, boleh buat tuntutan dari Menteri Pendidikan. Bagi memastikan pencapaian internet di sekolah desa dan pedalaman, kerajaan bersetuju melaksanakan program ketersambungan infrastruktur jalur lebar talian tetap ke sekolah-sekolah luar bandar dengan peruntukan 100 juta ringgit. Projek Point of Presence sedia ada juga diteruskan dengan peruntukan 800 juta ringgit. Alhamdulillah, berkat kesungguhan semua, kita berjaya membaik pulih tandas lebih 8,300 sekolah dalam masa singkat. Tumpuan sekarang membaik pulih kemudahan lain seperti kantin, musalla dan kemudahan-kemudahan asas dengan 100 juta ringgit. Hanya ketinggian ilmu yang dapat mengeluarkan rakyat dari kepompong kedaifan hidup melarat. 17 jenis bantuan pendidikan terus disediakan dengan peruntukan 53 bilion ringgit. Bantuan makanan asrama 2 bilion ringgit. Makanan tambahan 870 ringgit. Ya. Dan 800 juta ringgit bantuan awal persekolahan kepada 5.2 juta murid tahun 1 hingga tingkatan 5 tanpa mengira pendapatan ibu bapa. Kumpulan wang amanah pelajar miskin ditingkatkan kepada 180 juta ringgit. Akses pendidikan pelajar dari keluarga susah, kerajaan bersetuju bayaran gaji atau upah kepada tenaga pengajar oleh institusi dan organisasi dengan objektif pendidikan yang diluluskan di bawah Akta Cukai Pendapatan dibenarkan sebagai perbelanjaan kebajikan. Grant per kapita TVET sejak 2012 tidak disemak semula. Jadi PCG atau Jejakkan Timbalan Menteri telah ialah sumber kewangan utama sekolah dan kadar lama tidak lagi dapat menampung kos. Oleh itu harus ditambah dan tingkatkan sebanyak 15% menjadikan peruntukan keseluruhan 900 juta ringgit.